Anak nombor dua ni memelai macam payuh sikit jago kalau orang tidak paham. Banyak beras yo, banyak duduk bendesore. Muluk jawab semua, bongoh sikit pada orang. Anak nombor dua tu. Anak nombor tiga payah sikit nak teguh. Dedio kata dia, dia pakai jahok dia betul. Walaupun kerah palo, hati budi dia jujur. Kelakar pun boleh dia, tapi sokaro payuh bangun tidur. Anak nombor tiga